Okay, Assalamualaikum. Saya Azmin. Hari ini saya nak share kalau kita cuba nak buat quiz ataupun exam dalam UMFolio. So macam biasa, dah selepas login kita tekan editing on, and then contoh saya nak masuk katalah saya nak masuk dekat topik vector lah, for example So saya masuk quiz kat sini. Macam biasa kita masukkan, tekan add an activity or resource, and then since this is one of the activities sebab student kena buat, so dekat activity, so tekan quiz, so tekan add, then okay, macam biasa kita kena masukkan tajuk lah. So saya masukkan Kuiz 2 vector, masukkan tajuk. So ini kita boleh nak cakap sila kuis ini mengikut had masa belajar tidak browse through internet dan belajar juga dimohon untuk bersifat accountable, bertanggungjawab lah, untuk bertanggungjawab lah, bertanggungjawab dan tidak meniru. Okay, betul bagi pesanan dekat belajar siap-siap. And then timing ni kalau kita nak dia start bila, contohnya katalah saya nak belajar buat esok, jadi saya enablekan dulu and then masukkan tarikh 19 bulan, contoh kelas saya esok pukul 8 pagi. So saya nak dia start pukul 8 pagi tapi nak pergi lecture sekejap 10 minit. So kita kata dia start pukul 8.10 lah. Okay. So katalah saya nak quiz close at esok juga, tapi kita nak dia buat 10 minit je. So saya kata dia habis pukul 8.20. Okay, so maksudnya dia orang boleh buat 10 minit je lah. So time limit ni saya tak letak lah. Okay, yang ni bila time expires, open attempts are submitted automatically. Okay, maksudnya dia automatically submit lah. Right. So the second one kita get grade. Grade ni kalau kita dah masuk siap dekat dalam gradebook, mid-sem, semua penilaian kita, dan dia ada kategori lah. So sebenarnya saya tak buat lagi, so dia uncategorized. Kalau ada kita letak mid-sem, final, dia akan keluar kat sini lah. So grade ni nak pergi dekat mid-sem ke ataupun dekat final. Grade tu pass kalau kita nak letak pass tu 50 for example ataupun 30 for example, dekat gradebook tu nanti dia akan hijau dan merah. Kalau hijau tu pass lah, kalau merah tu dia tak pass bila kita letak certain grade kat sini. Okay, attempts allowed, berapa kali kita nak. Kalau kita nak dia drill, so buatlah 5 kali ke for example. Tapi kalau kita nak buat quiz sekali je kan, kita nak menilai, dan kita letak 1 lah. Kalau kita letak 5 kat sini, dia akan ada grading method tu, dia akan ambil yang paling tinggi sekali. Selepas beberapa cubaan dia buat, dia akan ambil yang paling tinggi. Tapi kalau saya letak sekali sahaja, dan tak adalah tu. Alright, so layout ni lebih kepada macam mana kita present soalan-soalan kita tu. So soalan yang ada tu dia appear dekat setiap page sahaja ke, ataupun setiap page tu ada 1 soalan, ataupun setiap page tu ada 2 soalan, atau setiap page tu ada 5 soalan. Ikut kita lah So saya rasa kalau soalan saya pendek-pendek MCQ, so mungkin panjang sikit, saya nak letak 4 soalan for example. Kalau campur true false, so mungkin boleh letak 5 lah. Alright, show more. Kalau show more ni navigation method ni, kita boleh tengok kat sini kalau kita nak. So dia ada 2, free dengan sequential. Kalau free ni maksudnya student boleh, dia nak pergi jawab yang mana satu dulu, tak ada masalah. Tapi kalau sequential, dia kena jawab A dulu, lepas tu baru pergi B, and then, dia kena jawab soalan 1 dulu, baru pergi soalan 2, soalan 3 dan seterusnya. Wajib kedudukan dia macam tu. Kalau free, dia boleh buka, dia nak jawab mana-mana soalan lah. Kalau saya prefer sequential, then
Saya choose sequential. Question behavior. Okay, question behavior ni interesting. Saya akan letak yes, shuffle within questions. Maksudnya setiap pelajar nanti dia akan dapat jawapan tu nanti A, B, C, D atau A, C, D, B atau D, B, A, C. Okay, jawapan dia orang tu dia akan shuffle. So bila dia kata A, jawapan saya A lah untuk soalan nombor 1, orang lain punya mungkin jawapan dia B dan seterusnya lah. Okay, itu kalau kita shuffle. How questions behave. Okay, deferred feedback ni maksudnya selepas dia dah selesai, dia submit, baru dia dapat feedback. Okay, kalau kita nak immediate feedback, dia jawab satu soalan, dapat feedback. Jawab satu soalan, dapat feedback. So yang ni bagus kalau kita nak jadikan dia drill lah. Tapi kalau dia macam exam, habis dia dah buat semua, dan baru dia boleh dapat feedback selepas selesai dia submit. Okay, ajak tengok apa lagi kat sini. Oh, tak ada dah. Right. So review option. Okay, review option ni kita boleh pilih kita nak yang mana. Macam during the attempt ni, masa dia attempt tu, contohnya kan dia kena klik ni semua. So katalah masa attempt tu saya tanya, dia tak buat during the attempt ni, tak ada lah pula. Tapi immediately after the attempt, maksud selepas dia cuba, dia boleh tahu jawapan tu betul ke tak, berapa markah dia dapat, ada feedback dan seterusnya lah. Tapi kalau kita tak nak, kita unclick je kat sini, dia terus bagi. Tapi yang ni immediately after attempt dia akan dapat marks. Kalau kita tak nak, kita uncheck lah. Okay. So kalau kita klik kat sini ni, biasanya dia akan klik semua lah. Okay. And then later while the quiz is still open, dia boleh attempt, ataupun after the quiz is closed boleh attempt. So dinasihatkan better selepas dia buat quiz tu, after the quiz is closed, dia tak boleh attempt lah. Kalau nak dicuba boleh lah, tekan dia. Atau kalau tak mau dicuba dah, dia hanya appear selepas quiz close, dan appear markah dan juga overall feedback sahaja. Okay, ataupun nak specific feedback pun boleh. Oh, tak boleh, tinggal 2 ni je boleh. Kalau tak, kena klik semualah. Right. So yang ni kita nak bagi dia cuba lagi lah, supaya kalau dia nak belajar. So appearance ni kalau saya tinggalkan, saya juga tak jawab, saya juga tak isi. Extra restrictions on attempt. Yang ni kalau let's say ada pelajar ni tiba-tiba dia kata dia MC, kita nak suruh dia buat, dan kita boleh suruh dia buat, and then kita bagi dia password. So dia masukkan bukan ni betul lah, request password. So dia kena masukkan password kat sini. Okay. And then overall feedback, yang ni kalau dia 100 kita tu excellent, for example. And then kalau dia 60 kita kata cuba lagi. So kita boleh masukkan lah kalau kita nak, and then kita boleh tambah lagi feedback dia. Okay. And then common module settings, availability, nama group mode. Okay, yang ini tak penting, yang penting hanya group mode. Okay, group mode ni kalau kita ada banyak group, kita nak bagi exam pertama tu untuk let's say kalau kelas citra tu kita ada beberapa set kan, set kita sahaja. So kita nak buat untuk exam ni, quiz ni untuk group kita saja, dan kita pilih group lah. Okay, so in this case saya tak ada group, so saya pilih no group lah. Kalau kita ada group, kita akan pilih separate group, and then pelajar kita hanya tengok yang kita punya saja, dan nanti bila kat group tu kita choose set 24 lah macam tu. Okay, so sekarang ni dia tak ada group. Okay, restrict access ni biasanya ni kalau group. Okay, kalau kita nak allow student belong to a specific group, kita tekan yang ni. Other than that, date tak perlu, sebab date tadi kita dah letak. Grading ni mungkin kalau kita nak, let's say dia jadi exercise, kita kata hanya pelajar yang lepas markah 50 ke atas baru boleh proceed the quiz. Selagi dia tak lepas, dia tak boleh proceed the quiz. For example lah, katalah kita ada few test. Test kedua tu dia kena lepas daripada test pertama tu, kena cuba-cuba lagi sampai dia lepas certain grade, dan baru dia boleh proceed the next grade. That is yang grade lah. Okay, so saya tak ada pilih yang itu. Activity completion, manual mark the activity is completed. So yang ni pun saya rasa better tinggalkan. Okay, and then save and return to course. Okay, alright. So now bila dia dah save and return to course, kita tengok ni dah ada quiz vector ni. So kalau kita tekan, kita dapati dia akan ada attempts allowed 1. Okay, ni dah ada yang apa saya tulis tadi. Quiz ini ikut had masa, pelajar tidak browse to internet, pelajar juga untuk tanggungjawab dan tidak meniru. Okay, attempts allowed sekali je. Quiz will not be available until Thursday. So saya dah set. Alright, so now baru kita pergi kat sini lah. So edit quiz.
So edit quiz masa ni lah kita nak masukkan lah. So kita ada alright, so now ni kita add je lah tu, kita dah tak ada apa-apa. So kita masukkan dulu add. So add ni question, kalau ada pada question bank, kat sini ada question bank, katalah esok kita dah ada beberapa banyak soalan ni, so kita boleh ambil daripada sini lah. For now kita tak ada kosong lagi, so kita baru start, tekan new question, and then kita nak start question, kita tahu apa, multiple choice ke true false ke. Okay, let's say lah saya ambil true false. Okay. So kita add, and then kategori ni akan default automatically. Okay, and then sebab saya ada soalan dah sebelum ni, sebab tu dia jadi default automatically, tu ni yang ke-11 lah. So question name, okay, katalah question name saya letak question 1 ataupun soalan 1 boleh. Question 1 pasal vektor ya. So saya nak, sebab nanti dia masuk soalan bank, dia berkaitan pasal apa, so kita question 1 vektor. Nanti kalau question 1 semua, nanti kalau dia masuk dekat bank ni, so dia akan ada, tengok ada banyak default okay, nanti kita tengoklah 11 ni ada banyak-banyak. So kalau saya buat quiz 1 vektor, so saya tahu which one is which lah. So question text, kita nak tanya apa, beri takrif vektor. Beri takrif vektor. Okay, right, itu soalannya. So markah dia 1. So general feedback ni kalau kita nak bagi feedback apa-apalah kita tulis, kalau tak tinggalkan je. Kalau tak, kita kalau nak tahu, kita boleh klik je dekat question ni. So general feedback shown to the student after they have completed the question, unless specific feedback depends on the question type or response. Okay, general feedback inilah kita nak tanya, kita nak tulis lah kalau kita nak. Alright, correct answer. So correct answer dia false. Okay, buat correct answer. So jawapan dia false, dia true or false kan. So saya kata tadi apa question, beri takrif vektor yang salah. Vektor ini pada kucing betul. Gaduh. Ya, autocorrect. Okay. Vektor mempunyai arah. So jawapan dia false. So feedback response, saya tak nak bagi. Kalau saya nak bagi feedback for response untuk false, vektor for response false, vektor punya arah. So dia jawab tadi kan salah, tak ada vektor, so jawab vektor punya arah tu salah. Jadi kita kata okay, so dia akan dapat jawapannya lah. Alright. Tadi kita ada vektor, correct answer is false. Feedback for response true. Kalau jawapan correct answer dia adalah false, false yang ni lah vektor mempunyai dan arah. So kalau dia kata vektor mempunyai arah, correct answer dia adalah false.